¿Cómo que huele? Inus. Siapa nak hitung? You specter, dia tak boleh buat nak tom pun. Dia mati dia jauh. Yelah kau. Dia mati dia jauh. Aku hitung mu. Oi, 17-7. 17-7. Seram kan? Tengok sikit. 23-3 lagi seram sial. Perfectly balanced. Allah. Apa take banyak lagi tension. Kita survive tu. Tepilah ya Allah. What? How come? My Zeus man. Hey, anak-anak. My Zeus man. Aduh. Apa ke anak-anak pula aku. Tolong. Nice. Bagus. Ha. Ma. Eh, siapa ni dah pergi bottom dah? Oh no. Dos nak dos. Wow. Yeah, itu tiga kebal bodoh tu. Try lane dulu. Masih kena stun. Mistak level 5. Ada datang ni. Oh, Abatang. Yeah, yes. Nice. Dia ingat kita dah balik. Bodoh lah. So bad. Betul-betul dia dive. Wih, baik. Yeh. Mantan. Lama, tak ada buku pula. Oh, Jan, mana kereta tak sempat buka tu lah. Alamak. Ah, tu. Aku tantap. Dia bodoh, Jan. Jan. Hei, nampaknya dia pandai leap lah. Tak bodoh yang kita tangguh tu. Tak ada mana. Aduh. Aku perlukan courier. Woi, ada orang. Bye bye. Skidush. Ada orang tu. Bye my shaggy boss. Aduh. Yep. Ada tu. Dia guna skill tu. Dia dekat sini. Sabar, aku datang. Kill. Spek, main duit. Aku tak. Alamak. Aha. Dari mana? Mak, ada zombie. Aku dah pukul. Ambil lah, ni tu. Weh, ni tu. Weh, stop. Ha. Fight. Sabar jat. Jat. Aku. Oi, troll dia. Aku siapa? Aku mata. I'm smart now. More smart. Getting smarter. Kumbo kebel. He knows. Betul. Go boy. Just go boy. Alah Tommy. Massive spiders. Get on, believe, rampage, no. Sampai balik lah. Somebody's dead. Eh, ni mana gang ku? AA kena ulti anda ini, tu boleh ku. Oi, alah aku dah kena stun. Go, ulti jat, ulti jat. Aku dah ulti anda ini lah. Ada ni tu, ah ni. Hello, so painful bro. Oh, ada orang ambil bawah, siapa ambil bawah. Where's that?
Dia farm jungle. Dia tu. Holy fuck, ada kat sini. Jep. Aku ada ulti. My trians, man. 3 game, 3 report. Will fit, man. Spectre belum ready lagi. Radiant asal. Ya bodoh, ada radiant lagi. Tergabu saya diorang. Jolsia semua. Saya lihat Andai punya tu, mah. Kau ni duk sibuk Andai punya tu. Bila sial dia ni. Betul-betul tak boleh nak dekat dengan kita pun bodoh. Yes, I got this. And then I go refresh it and kau nak ni, kau nak cik. Oi, kill him. Push this guy. Aku kurun dia aku lah. Bagus, bagus. Aku kurun dia aku. Ha, ha. Oh, berhenti. Mega T coming. No. Oh. Oi, ada orang. Oi, ah, ada dia nak buat apa? Dia tak boleh buat apa. Fight. Aku kuat. Tak boleh buat apa. Dia tak boleh buat apa. Pause. Feeding the intel. Oi, aku dapat pokok besar tu. Pokok Viagra saja. T. Jet. Oh, no. I die, though. Oh, you damn stupid, bro. Damn stupid boy. Aduh. Tinggal sikit dah jauh dia slide. Ulti je. Tak banyak yang boleh lah kot. Tak banyak yang dia macam oh, bantai terus. Oh, mati. Tak menyawa je. Alright. Here comes the bomatom. Tembak mana? Tembak dalam mana asal kena. Oh, dekat. Dapat intel dulu satu. Enemy pun tak ada. Dia kau. Tak nampak pun. Tak asal kena. Aduh. Ah. Go. Go. Ogre tu. Hati. Ha. Oh, jauh dia sikit. Tengah bubu tu. Just die. Mati tu ni. Alamak, mana dia punya ni tu. Tak nampak. Kau nak apa? Haa, mati. Sakit gila aku hit. Sakit nak mampu. Sakit alo. Can we fight? LP LT jet. Go. Stop fam. Tak TP dia cancel. Ya. Kena cancel. Ta. Aduh, kau ada watch tu. The enemy's middle barracks has fallen. Nail, lalu. Ah, aku mati dulu. Nail. Behold the power of red. The enemy's top tower has fallen. Jadi BKB ya. Yeah, try controlling the red. Jangan aku try bantai dia. Behold the strength. Bentar dia. Ya, aku nak berapa skill tu. Dah berapa skill. Just die. Aku release kat area sini tengah. Ni duit. Bagi dia farm. Duit aku ada. LT kena ke teguh? Sabar dulu Ji. Oh no. Tunggu dulu. Tunggu pusat. Oh no. Lang, CIS. Sikit.
another Batman. Selamat mati, selamat mati. Selamat mati, please. Ah, nice. Ni pula Mati mah. Oi, SLT. SLT, SLT. SLT. Tali jalan. Cap dulu. Aduh, tali jalan. Berapa banyak tu anak aku. Holy shit. Somebody's dead. Literally dying. Iyalah dia mati. Literally dying. Dead global.